Jam menunjukkan tepat pukul 3 pagi apabila kesunyian malam itu dipecahkan oleh satu bunyi jeritan yang tajam dan nyaring. Maya tersentak bangun dari tidurnya. Jantungnya berdegup kencang. Sioliala baru lepas berlari pecut dalam keadaan mamai dan separuh sedar. Dia coba menenangkan dirinya dengan logik akal yang paling mudah diterima. Dia memujuk hatinya bahwa bunyi itu hanyalah jeritan kaking-kaking liar yang sedang bergaduh atau mungkin sedang mengawan di kawasan balkoni luar. Rasa takut yang tadi mencengkam perlahan-lahan bertukar menjadi rasa jengkel yang membuak-buak. Dia menarik selimut menutupi kepalanya. Kuba menghalang bunyi bising itu daripada mengganggu tidur yang amat diperlukannya. Namun, rasa jengkel itu tidak bertahan lama apabila dia mulai menyadari sesuatu yang ganjil pada bunyi tersebut. Kucing mungkin menjerit apabila sakit atau marah, tetapi kucing tidak akan ketawa. Di sebalik bunyi cakaran yang menyakitkan telinga itu, terdapat satu nada halus dikenakan helaan nafas yang panjang dan berat. Maya menahan nafasnya. Kuba memasang telinga dengan lebih teliti. Matanya terbeliak, merenung kegelapan bilik apabila dia menyadari bahwa bunyi itu sebenarnya bukan datang dari balkoni di luar tingkap. Bunyi itu datang dari siling bilik tidurnya, betul-betul di atas kepalanya. Seolah-olah ada sesuatu yang sedang merangkak dengan kuku yang tajam di atas papan siling kapur itu. Pangsa puri kos rendah yang didiami Maya ini bukanlah tempat yang mewah, tetapi ia adalah satu-satunya pilihan yang mampu dibayarnya di tengah-tengah kesibukan Kuala Lumpur. Bangunan itu tinggi menjulang ke langit, namun strukturnya kelihatan letih dan dimamah usia. Lorong-lorong menuju ke unit rumahnya sentiasa suram, diterangi oleh lampu Kalimantan yang sering berkelip-kelip seperti nyawa-nyawa ikan. Dinding koridor itu penuh dengan tompokan kulat dan cat yang terkopek, manakala udaranya sentiasa berbau lembab, bercampur dengan bau hancing air kencing kucing dan sampah yang tidak dikutip. Walaupun suasananya agak menyedihkan, Maya Kuba bersikap positif. Baginya, bunyi paip air yang bergegar setiap kali jiran membuka pili dan bunyi deruman trafik dari lebuh raya yang jauh itu adalah musik latar kehidupan kota yang harus ditelannya. Namun, Maya mempunyai satu tabiat buruk yang tanpa disedarinya telah mengundang pada. Kesibukan kerja di pejabat menyebabkan dia sering pulang lewat malam, dan hanya pada waktu itulah dia mempunyai masa untuk membasuh pakaian. Menjadi rutin hariannya untuk menyidai pakaian yang basah di balkoni kecil rumahnya selepas tengah malam, termasuklah pakaian-pakaian dalam yang sepatutnya tidak dibiarkan terdedah di bawah cahaya bulan. Orang-orang tua sering berpesan supaya tidak membiarkan kain baju di luar rumah apabila matahari terbenam, karena ia boleh menjadi bendera yang memanggil entiti yang tidak diingini. Tetapi Maya menganggap itu semua hanyalah tahyul orang kampung yang tidak relevan di Bandar Batu ini. Minggu pertama gangguan itu bermula dengan agak perlahan, cukup halus untuk diabaikan oleh sesiapa yang tidak peka. Pada mulanya, ia hanyalah bunyi guli yang jatuh di lantai tingkat atas, diikuti dengan bunyi seretan perabot yang berat. Maya Kuba bersangka baik, menganggap jiran di tingkat atas mungkin sedang mengubah suai rumah atau mempunyai anak-anak yang lasak. Dia Kuba menutup telinga dengan memakai fon kepala dan mendengar lagu dengan kuat. Tetapi lama-kelamaan, bunyi itu berubah menjadi lebih agresif. Ia bukan lagi bunyi guli, tetapi bunyi hentakan kaki yang berulang-alik, seolah-olah seseorang sedang berjalan mundar-mandir dengan langkah yang berat dan marah. Tepat di atas siling bilik tidurnya, setiap kali Maya Kuba melelapkan mata, bunyi cakaran itu akan bermula. Ia berbunyi seperti kuku panjang yang dikeruk pada permukaan simen kasar. Perlahan,
tetapi konsisten. Kadangkala, dia terdengar bunyi seperti benda berat dihempas ke lantai. Minda rasionalnya Kuba menafikan sebarang unsur mistik. Dia meyakinkan dirinya bahwa bangunan lama seperti ini pasti mempunyai masalah tikus yang besar di ruang antara siling dan lantai tingkat atas. Atau mungkin paip air yang sudah usang menyebabkan bunyi berdetar apabila tekanan air berubah. Maya enggan membiarkan ketakutan menguasai dirinya. Walaupun jauh di sudut hatinya, dia tahu tikus tidak mungkin menghasilkan bunyi langkah kaki yang begitu berat dan teratur. Malam itu, segalanya berubah apabila bunyi cakaran itu berhenti tiba-tiba, digantikan dengan satu suara yang tidak mungkin dihasilkan oleh haywan. Perosak atau paip, air suara manusia yang sedang berbisik. Perubahan atmosfera di dalam unit rumah Maya berlaku secara drastik pada malam ketiga minggu kedua. Udara yang biasanya panas dan bahang di dalam bilik tidurnya tiba-tiba menjadi sejuk beku. Seolah-olah ada pendingin hawa yang dipasang pada suhu paling rendah. Walhal dia hanya menggunakan kipas siling. Lebih meremangkan bulu roma, satu bau yang amat dikenali mula menusuk hidungnya. Ia bukan bau sampah atau bau longkang yang biasa dihidu dari luar tingkap. Sebaliknya ia adalah bau wangi bunga kemboja yang sangat kuat dan meloyakan. Bau itu sikanekan datang entah dari mana, memenuhi segenap ruang bilik tidurnya, menenggelamkan bau sabun pencuci pakaian yang digunakannya. Maya menarik selimutnya lebih rapat. Kuba menghangatkan badannya yang mula menggigil, bukan hanya karena kesejukan, tetapi karena nalurinya memberitahu bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Gangguan bunyi dari tingkat atas juga semakin menjadi-jadi. Jika sebelum ini hanya bunyi cakaran dan hentakan kaki, kini ia bertukar menjadi suara tangisan seorang wanita yang mendayu-dayu. Tangisan itu kedengaran sangat sedih dan pilu. Seolah-olah wanita itu sedang menanggung kesengsaraan yang amat dahsyat. Suara itu timbul dan tenggelam, kadangkala kedengaran jauh dan kadangkala begitu dekat, seolah-olah wanita itu sedang menangis betel-betel di tepi telinganya. Maya yang sudah hilang sabar dan tidak tahan lagi dengan gangguan tidur itu, akhirnya membuat keputusan untuk bertindak. Keesokan paginya, dengan mata yang bengkak dan badan yang lesu, dia turun ke pejabat pengurusan bangunan untuk membuat aduan rasmi. Di pejabat pengurusan yang suram dan berhabuk itu, Maya meluahkan segala rasa tidak puas hatinya kepada kerani yang bertugas. Dia mendesak supaya pihak pengurusan menegur penyewa di unit 14B, yaitu unit yang terletak betel-betel di atas rumahnya. Dia menceritakan tentang bunyi bising perabot diseret, hentakan kaki, dan tangisan wanita yang mengganggu ketentraman malamnya. Kerani itu mendengar dengan wajah yang berkerut, kemudian perlahan-lahan memandang Maya dengan pandangan yang sukar ditafsirkan. Dengan nada suara yang datar dan tanpa emosi, kerani itu menjelaskan satu fakta yang membuatkan darah Maya tersirap. Dia memberitahu bahwa seluruh tingkat 14 telah ditutup sepenuhnya untuk kerja-kerja penyelenggaraan paip utama sejak 3 tahun yang lalu. Tiada sesiapa yang tinggal di tingkat itu, dan semua pintu unit di sana telah dikunci dan dipatri. Maya terdiam 1000 bahasa. Akal warasnya Kuba mencari alasan logik untuk menolak kenyataan itu. Dia Kuba meyakinkan dirinya bahwa mungkin ada penceroboh haram atau penagih dadah yang memecah masuk dan tinggal di unit kosong tersebut secara senyap-senyap. Mungkin kerani itu malas untuk memeriksa rekod yang sebenar. Dengan hati yang berwalang, Maya pulang ke unitnya. Kuba berpegang pada teori penceroboh itu demi menjaga kewarasannya. Namun, sebaik sahaja malam melabuhkan tirainya, keyakinan itu hancur berkecai. Bunyi itu kembali lagi, tetapi kali ini
Ia bukan lagi tangisan kesedihan. Melalui lubang ventilasi bilik airnya, bergema suara hilai tawa yang nyaring dan mengerikan. Seolah-olah makhluk itu tahu bahwa Maya sudah mengetahui rahasia kekosongan tingkat atas itu dan kini sedang mentertawakan ketakutannya. Maya tahu dia tidak boleh berdiam diri lagi. Dia perlu menyiasat sendiri punca bunyi itu sebelum ia datang lebih dekat. Malam itu, langit Kuala Lumpur mengamuk dengan ribut petir yang ganas. Seolah-olah alam sendiri sedang memberi amaran tentang bahaya yang bakal tiba. Bunyi guruh berdentum sabang menyabung, cukup kuat untuk menggegarkan tingkap Nako. Namun ia tidak mampu menyembunyikan kehadiran tetamu yang tidak diundang itu. Maya yang sedang menggigil di hujung katil menyadari bahwa bunyi gangguan itu telah berubah lokasi secara drastik. Ia tidak lagi kedengaran dari siling tingkat atas yang kosong itu. Sebaliknya, bunyi kuku tajam yang mencakar simen kini digantikan dengan bunyi ngiluan kuku panjang yang ditarik perlahan pada permukaan kaca pintu gelangsar balkoninya sendiri. Jantung Maya si kenekan berhenti berdegup apabila dia perlahan lehen memalingkan wajah ke arah balkoni yang tertutup langsir nipis. Satu panahan kilat yang terang tiba-tiba memancar, menyinari kegelapan malam buat sesaat. Dalam cahaya yang singkat namun jelas itu, Maya melihat mimpi ngeri yang menjadi nyata. Di sebalik kaca pintu yang basah ditimpa hujan, berdiri satu susuk tubuh dengan rambut panjang mengurai yang kusut masai, basah lencun dan melekat pada cermin. Kulit entiti itu pucat lesi, seperti mayat yang sudah lama reput. Sangat kontras dengan kegelapan malam di belakangnya. Belum sempat Maya menjerit, makhluk itu mendahuluinya. Satu jeritan nyaring yang memecahkan gegendang telinga bergema mengatasi bunyi ribut di luar. Ia bukan bunyi kucing, dan ia pasti bukan suara manusia biasa. Itu adalah jeritan Pontianak yang sedang kelaparan. Ketika itulah Maya teringat amaran orang tua yang selama ini diabaikannya. Pakaian dalam yang disidainya di ampayan luar yang masih lembab menjadi penarik utama. Entiti itu bukan sekadar singgah secara kebetulan. Ia tertarik dengan bau pakaian yang ditinggalkan Maya sebagai bendera jemputan di malam hari. Tombol pintu gelangsar itu mula bergegar dengan kasar. Seolah-olah makhluk itu sedang cuba memulasnya dari luar untuk masuk mendapatkan tuannya. Bau wangi bunga kemboja yang tajam mula menyelinap masuk melalui celah pintu yang tidak rapat. Kini bercampur dengan bau hanyir darah yang meloyakan. Ketakutan yang melumpuhkan tadi serta-merta bertukar menjadi panik untuk terus hidup tanpa memikirkan dompet, telepon, atau pakaian ganti. Maya bingkas bangun dan memecut keluar dari bilik itu. Dia berlari keluar dari unit rumahnya, meredah lorong gelap tanpa menoleh ke belakang walau sesaat, meninggalkan segala harta bendanya bersama makhluk yang sedang kuba memecahkan pintu kaca itu. Maya tidak pernah kembali ke flat itu untuk mengambil barang-barangnya. Dia rela kerugian harta benda daripada bertentang mata sekali lagi dengan penghuni sebenar tingkat atas itu. Namun, walaupun sudah berpindah ke rumah baru, kadangkala dia masih terjaga di tengah malam apabila terdengar bunyi cakaran halus di tingkap biliknya. Ingatlah, jangan sesekali menyidai pakaian di luar selepas senja, karena Anda tidak tahu siapa yang sedang memerhati dari kegelapan. Pastikan Anda menekan butang langgan untuk lebih banyak pendedahan kisah seram tempatan yang benar-benar berlaku di sekeliling kita.